Jabatan Kuasa Perpaduan Kebajikan Masyarakat, Pembangunan Wanita dan Keluarga Negeri Pahang Datuk Seri Syahaniza Samsudin semalam mengeluarkan kenyataan balas terhadap laporan polis yang dibuat oleh aktivis alam sekitar Khaidir Ahmad. Terdahulu Khaidir membuat laporan polis terhadap beliau atas dakwaan memfitnahnya. Carut Syahaniza dalam kenyataan di Facebook beliau sedia bekerjasama dengan pihak polis terhadap isu ini. Kata Syahaniza, saya telah dirujuk oleh pegawai saya berkenaan suatu entry di dalam Facebook Khaidir Ahmad bertajuk laporan polis terhadap Datuk Seri Syahaniza Samsudin. Khaidir Ahmad telah menyatakan satu laporan polis telah dibuat terhadap saya atas dakwaan kononnya saya telah memfitnah beliau. Sementara itu, beliau telah dinasihatkan oleh pasukan peguamnya untuk tidak memberikan sebarang komen atau respon terkait laporan polis tersebut untuk dilihat tidak mengganggu siasatan jika ada. Namun begitu, tulisannya berkenaan isu kayu balak tersebut bermaksud untuk menjernihkan keadaan dan mempertahankan kewibawaan kerajaan negeri Pahang serta agensi kerajaan berkenaan. Penelitian saya terhadap posting FB Khaidir Ahmad yang dikeluarkan pada Ahad 23 Mei 2021 jam 6.16 petang antara lain di item 3 mempersoalkan walaupun balai pemeriksaan hutan tutup pada hari Ahad di Pahang tetapi kayu balak tersebut boleh keluar dan lepas dari hutan tanpa pemeriksaan dan bayaran cukai yang ternyata telah mengakibatkan komen-komen pengunjung FB Khaidir Ahmad terhadap gambar yang dikongsikan tersebut menghentam dan menyatakan persepsi sangat negatif terhadap kerajaan negeri Pahang, Menteri Besar Pahang dan agensi kerajaan terbabit. Jelas gambar kayu balak yang dikongsikan tanpa maklumat penuh tersebut telah mengundang fitnah terhadap kerajaan negeri Pahang serta agensi kerajaan berkenaan. Adalah menjadi tanggungjawab saya sebagai ahli mesyuarat kerajaan negeri dan juga seperti mana saudara Khaidir juga sebagai rakyat Malaysia memberikan penjelasan dan menjernihkan keadaan, kata ahli Dewan Undangan Negeri Kuala Sentul merangkap Ketua UMNO Bagan Maran itu. Walaubagaimanapun, beliau mendakwa bersedia memberikan kerjasama kepada pihak polis jika berkenaan berkaitan laporan yang telah dibuat oleh Khaidir Ahmad itu. Pada masa yang sama, beliau juga telah mengarahkan pasukan peguamnya untuk meneliti tulisan Khaidir bagi membolehkan tindakan undang-undang diambil terhadap Khaidir Ahmad. Apapun, kita nantikan saja episod seterusnya. Adegan ini, jika anda gemarkan laporan berita dari channel ini, jangan lupa like, follow, share dan subscribe. CMKTV, Suara Rakyat Marhaib.